Assalamualaikum dan uh, salam uh, Malaysia Madani. Dan uh, kita kembali semula ke program ruang bicara ini dan uh, sudah pastilah uh, program ini juga akan mengetengahkan satu lagi uh, isu sebenarnya yang mungkin jarang dibincangkan tapi ianya merupakan satu isu yang uh, cukup uh, relevan, cukup penting sebenarnya. Dan uh, kita ada tetamu yang uh, cukup istimewa yang akan berkongsi pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan isu yang menjadi pilihan kita di uh, program ruang bicara ini topik kita hari ini ialah ancaman pemikiran neo khawarij dan takfiri dan uh, tetamu yang uh, sudah pun bersiap sedia bersama dengan saya kita ingin uh, mengucapkan jutaan terima kasih assalamualaikum dan juga selamat datang Assalamualaikum eh, kepada yang berbahagia Datuk Hassan Nudin uh, Muhammad Yunus yang merupakan yang dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia ataupun uh, YADIM jadi assalamualaikum tok Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ini pertama kali kita bersama tu ya Betul, dalam program rundingan bicara saya ha. rasa beruntung bersama <laughs> dengan Tuan Syarkawi Kerana mengingatkan saya salah ha. satu uh, Syekh Azhar tahun 1800 lebih wow. Namanya Abdullah Syarqawi Mengingatkan saya ke Azhar Alhamdulillah. Ini. <laughs> Dan uh, saya pun cukup gembira Kerana dapat bersama dengan Dato' uh, Hassanuddin Dalam uh, program Rang Bicara kali ini Dan uh, seperti yang uh, biasa juga lah Kami juga uh, sebenarnya memberi ruang dan juga peluang kepada anda untuk berkongsi pandangan dan juga pendapat ataupun bertanya apa saja berkaitan dengan isu yang menjadi pilihan kita di program Ruang Bicara ini. Jadi jangan lupa gunakanlah talian yang kami sediakan kepada anda di 03 326 97 97 68. Baik, mungkin uh, menarik juga lah, ya. kalau kita mulai dulu dengan nah, berbincangan ini dengan uh, istilah uh, khawarij dan juga takfiri itu sendiri. Saya sendiri pun ingin mengetahui dalam bahasa yang mudahlah sebenarnya, Datuk, apa yang dimaksudkan uh, dengan khawarij dan juga takfiri ini sebenarnya, Tok? Uh, baik, bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita lihat perkataan khawarij ini, dari perkataan keluar. Keluar, okey. Iaitu sedang elok dalam satu kelompok yang cantik, tiba-tiba hmm. keluar. So bila keluar itu sudah tentunya meninggalkan yang induk yang asal yang cantik tadi. Uh, kalau kita lihat peristiwa eh uh, Khawarij ini, elemen-elemen itu telah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kelompok itu mula-mula establish ialah uh, selepas daripada kewawasan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia mulanya simple saja. Kumpulan ini dikatakan uh, mereka ini adalah qurra orang yang menghafal Quran dan menguasai Al-Quran, tetapi mm -hmm. kebanyakan mereka daripada kelompok orang badui, oh. orang pendalaman maknanya orang badui itu, tapi mm. mereka uh, menghafal Al-Quran, tapi tidak cuba menguasai ke keterbatasan mereka mm. tentang suasana keilmuan, suasana uh, orang kata, suasana uh, politik semasa ketika itu. Mm. Uh, kemasyarakatan dan sebagainya. Mereka hafal Quran, hafal Quran. So, satu ketika memeranjatkan, ketika Nabi sedang mengagih-agihkan uh, hasil uh, rezeki yang Allah bagi kambing hmm. di Ju'ranah, ataupun orang Melayu sebut Ju'ranah, ja hmm. ketika agih-agih, tiba-tiba dia menegur Nabi dengan mengatakan uh, teguran yang memeranjatkan Nabi. Dia kata apa? Ya Rasulullah, adil. Ya Rasulullah, berlaku adillah. Oh. Seolah-olah dia nak mengatakan Nabi tidak adil dalam pembahagian itu. Nabi memang Nabi tegur. Hmm. Nabi kata, kalaulah aku ni bukan adil, siapa lagi yang lebih adil lagi? Sebab hmm. Nabi yakin bahawa pembahagian itu mengikut apa yang sepatutnya. Lalu Sayyidina Umar pun keluar pedang nak pancong sebab tidak hormat pada Nabi. Pada Nabi, ya. Yeah. Nabi tegur, hmm. jangan. Sebab Nabi SAW kata, mereka ini ada pengikut. Hmm. Dan malah kalau saya cantumkan beberapa hadis, hmm. di sana Nabi tunjukkan belah Iraq akan lahir satu kelompok yang akan membanding-bandingkan. Hmm. Uh, ibadah kamu lebih baik. Uh, ibadah kami lebih baik daripada baik kamu, kamu ya. uh, Salat kami lebih baik daripada kamu Puasa, seolah orang mereka lebih baik Mereka hafal Quran hmm. Tapi tak masuk dalam jiwa dan hati Cinta. mereka Dan akhirnya mereka akan keluar daripada Islam hmm. Dalam keadaan yang berbondong-bondong Laju hmm. keluar hmm. So kelompok ini uh, Akhirnya uh, selepas Nabi wafat Rasa tidak puas hati pada Nabi itu ada Dan mereka mula membanding-bandingkan Dan akhirnya hmm. Bercantum dengan beberapa kumpulan-kumpulan munafik yang lain hmm. Sehingga kita nak kategorikan mereka munafik Ataupun apa tu mula-mula susah Sebab idea itu hmm. hasil daripada Ingin protes Kata tak betul, salah Semua orang salah Semua orang salah Hingga Nabi pun dia kata salah hmm. Sebab itu kita kena kontrol Bila kita rasa beza pandangan hmm. Kena kontrol Tapi akhirnya kelompok ini uh, Membesar, berkembang Dan akhirnya dinamakan Khawarish, khawarish. Hmm. Kalau kita tengok definisi-definisi ulama saya tidak mahu terlalu ya. hmm. akademik tapi sekurang-kurangnya kalau kita tengok uh, Imam Muhammad Ibn Abdul Karim Mhm. Uh, al dia mengatakan setiap yang keluar kemudian uh, menolak pemimpin yang telah disepakati. Ini definisi moden. Okay. Setiap mereka yang keluar menentang pemimpin yang telah disepakati oleh jemaah ketika itu yang teramai pemimpin yang dah establish hmm. akan ada kelompok yang membantah hmm. dan itu uh, satu definisi hmm. tapi kalau kita tengok Imam Nawawi hmm. dia mengatakan asalnya uh, sekelompok ahli bidaah yang uh, mereka berpegang kepada sesiapa saja yang buat dosa besar yang uh, berlaku maksiat mereka mengatakan itu ahli neraka sedangkan kita ahli sunnah wal jamaah ya. selagi mengucap kalimah syahadah beriman dan kalau buat maksiat juga berdosa hmm. dan di, dihukum ya. dan akan balik ke syurga semula ya. tapi mereka kata orang yang bermaksiat dosa besar itu kafir hmm. mereka mula mengkafirkan dan mereka akhirnya menjadi satu kelompok yang uh, menyusahkan ummah hmm. pada pada ketika itu dan pada beberapa zaman selepas itu. Selalunya uh, Datuk ya. Iyalah uh, kita nak istilahkan uh, kumpulan ataupun golongan ini ialah uh, ada yang mengatakan bahawa mereka ini mungkin apa yang disebut sebagai uh, tak tahulah sama ada kerana mereka yakin mereka begitu apa ni Uh, percaya bahawa apa yang mereka ketahui itu mungkin uh, daripada apa yang mereka perolehi daripada Al-Qur'an itu sendiri. Apakah itu yang sebenarnya memberi mereka uh, pemikiran sehingga mereka mengatakan bahawa hanya mereka lah yang betul sebenarnya. Ha, itu yang sangat penting untuk kita fahami. Sebab apa? Uh, wahyu yang diturunkan oleh Allah, Allah menjadi sumber ilmu hmm. dan kita kena beriman dengan ilmu itu. Hmm tetapi tafsiran terhadap ilmu itu hmm. dia dah mula masuk elemen akal. Ah. Maknanya pemikiran manusia. Hmm. Keaslian itu datang daripada Allah hmm. tetapi dan kita kena beriman dengannya tetapi memahami mengikut tafsiran-tafsiran yang tertentu dia dah mula penggunaan akal. Hmm. Dan Islam sangat me, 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 menghargai hmm. penggunaan akal sebab apa kalau tidak menggunakan akal dalam memahami wahyu hmm. maka dia boleh lari juga. Tetapi bila kita dah bercakap pasal akal, hmm. kita tidak boleh ta'asub dengan akal kita itu. Hmm. Kekal kita beriman pada wahyu Allah, hmm. kekal kita beriman pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan hadis-hadisnya, hmm. tetapi pemahaman kita dan pemikiran kita itu hmm. yang kita katakan sangat penting, tapi kita tidak boleh ta'asub dengan pemikiran itu hmm. sebab barangkali ada ulama lain mempunyai kefahaman-kefahaman lain. Hmm. Ada orang lain mempunyai kefahaman-kefahaman tertentu yang kita boleh raikan. Hmm. Tetapi ketika kita telah mula mengatakan kita sahaja benar mengikut akal kita, maka ketika itu berlakulah hmm. apa yang dikatakan ta'asub, apa hmm. yang dikatakan ekstrim. Sebab apa? Kita terlalu hmm. berpegang. Sebab itu dalam kita menuntut ilmu, mengkaji kajian-kajian dan sebagainya, kita sentiasa menerima untuk mengkritik. Hmm. Untuk uh, memberikan pandangan berbeza hmm. dan ini ada pada Saidina Umar bila wahyu turun dia beriman pada ayat itu. Tapi dikatakan kenapa tidak begitu, kenapa tidak begini, kenapa tidak begitu? Hmm. Ini melambangkan bahawa keterbukaan dan Nabi pun sedia mendengar apakah pandangan-pandangan berbeza yang ingin diberikan oleh Umar, hmm. selagi mana Umar tetap beriman kepada wahyu itu. Hmm. Ia satu seni dan ini perlu kita jaga hmm. sebelum kita bincang lebih jauh ya. lagi. Bila uh, datuk sebut tentang ketakzuban, ini pun uh, sesuatu yang Mungkinlah uh, sebagai, ialah manusia biasa seperti saya. Mungkin kadang-kadang kita sukar untuk membezakan yang mana betul, yang mana salah. Hmm. Uh, dan kadang-kadang ketakzuban -kadang, uh, itu diwujudkan kerana kita percaya dan yakin uh, kepada soul, uh, apa yang disebut sebagai ah ini guru aku dan aku harus mendengar dan mempercayai apa yang diberitahu oleh guru-guru aku hmm. itu. Uh, Bagaimana nak mengatasi masalah hmm. ini? Sebab tu uh, sekali lagi kita mengatakan yang kita beriman solid, percaya, dan tidak ada ragu-ragu, itu wahyu itu sendiri. Hmm. Dan kemudian hadis-hadis Nabi SAW yang sahih. Hmm. Tetapi para ulama' mereka telah mula berbeza pandangan. Hmm. Sebab itu kita kena dengar apa Imam Syafi'i kata, dan kita hormat Imam Syafi'i. Hmm. Kita kena dengar apa uh, Imam Ahmad bin Hanbal kata tapi kita hormat Imam Nawawi walaupun dia berbeza pandangan dengan Imam Syafi'i kita hmm. sayang pada mazhab Syafie Malaysia mengamalkan mazhab Syafie hmm. kita dengar im a imah yang lain sampai ke 12 mazhab hmm. kita terkenal dengan empat mazhab hmm. kita macam kami yang belajar tentang perbandingan uh, apa ni ilmu fiqh mazhab dan sebagainya hmm. kita melatih orang ramai dan para a imah itu imam-imam itu mereka ketika mengajar mereka tidak me berta'assub mengatakan pandangan aku betul. Mereka berpandangan bahawa ketika itu Imam Syafi'i punya pandangan yang lain, tapi hmm. saya anak murid Imam Syafi'i, saya pun punya pandangan yang lain. Ah. So dengan keberanian, hmm. dengan adab, dengan sopan, hmm. uh, mereka para ulama dulu hmm. mereka jaga tertib itu. Hmm. Dan kita sebagai anak murid, bagi saya, kalau kita dengar guru seorang guru kata kita berpegang kepadanya dan kita bersedia untuk mendengar guru lain pada mana kita rasa kita berada dalam satu method hmm. yang tersusun sebab kita nak ajar rakyat Malaysia ini keterbukaan sebab apabila dunia makin terbuka dengan medsos dan sebagainya kita akan mendengar bermacam-macam. Mm. Mm. Jangan pula kita tutup telinga tak nak dengar. Bagi mm. saya kita nak ajar rakyat Malaysia supaya ada keberanian, mm. ada kesediaan untuk mendengar, mm. ada kesediaan untuk reserve. Dalam bahasa counseling kita kena park dulu di satu yeah. tempat mm. supaya kita tidak terima sebulat-bulatnya. Mm. Tapi minat kita untuk terus bertanya, hmm. terus bertanya itulah yang akan menjadi hmm. uh, anak kunci kepada ilmu. Hmm. Kenapa? Minat bertanya. Tapi kalau kita ambil bulat-bulat telan, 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 hmm. ia tidak cantik untuk perkembangan diri manusia itu sendiri. Hmm. Bersedia untuk mendengar, bersedia untuk bertanya dan bersedia untuk taat. Dan bersedia untuk beriman kekal dengan wahyu dengan hadis Nabi dengan ulama-ulama yang muktabar. Hmm. bila Dato' sebut tentang istilah terima uh, sebulat-bulatnya uh, ini pun uh, satu uh, masalah yang bukan mudah sebenarnya uh, untuk kita ketepikan dan selalunya mereka akan menerima sebulat-bulatnya hmm. kalau ilmu itu diturunkan hmm. oleh seseorang yang mereka anggap sebagai guru hmm. kepada mereka dan mereka akan menerima apa saja yang dikatakan ataupun disebut oleh guru tersebut. Jadi bagaimana untuk mengatasi masalah ini sebenarnya? Dia kalau soalan tadi saya merujuk kepada beberapa istilah. Ha. Pertama kita kena sayang guru itu. Ya. Jangan tak sayang pada guru. Hmm. Yang kedua, guru boleh melakukan kesilapan ah. sebab dia manusia, manusia biasa. Juga. Manusia biasa dia boleh melakukan kesilapan. Hmm. Dan uh, kita pula kena ada semangat tidak menghina guru. Yeah. Kita dengar pandangan lain daripada guru lain, hmm. kita tu kata oh ini best. Hmm. Kita hina guru tadi. Hmm. Manusia dia terbuka begitu Syarqawi hmm. kan yeah. kita kena kena bersedia untuk itu. Tetapi kita kena ada satu guru yang kita pilih, guru yang kita tidak boleh Maksudnya sekejap guru sana, sekejap guru sini, sekejap sini kita tidak akan tersusun. Hmm. Kita nak ada seorang guru yang mursyid, hmm. yang boleh membantu kita, tapi kita yakin hmm. bahawa guru mursyid itu bukan maksum, hmm. dia bukan tahu segala-galanya, hmm. kita dengar-dengar, kita rujuk pada dia. Kemudian dia bagi pandangan yang sama, pandangan yang baik, kita dengar lagi, kita hormat. Hmm. Dan inilah yang akan melatih rakyat Malaysia. Orang-orang Islam di Malaysia terbuka hmm. dalam menerima. Kita kekal dengan Mazhab Syafi'i. Hmm. Tapi apa salahnya kita dengar pandangan lain? Kita kekal dengan Imam Al Ghazali dari segi Tasawuf. Apa salah kita dengar ya, orang lain? Betul. Kita kekal dengan Abu Hasan Ashari dan juga Maturidi dalam hmm. Ahli Sunnah Wal Jama'ah. Tapi apa salahnya kita mendengar pandangan-pandangan lain dan kita kekal dengan pegangan yang kita katakan hmm. tadi? Ia akan menyebabkan rakyat Malaysia semakin naik yuridullahu bi khairan yufaki din Barang siapa yang Allah nak bagi kebaikan kepadanya. Allah akan bagi dia faham pada agama ini. Dan akhirnya, hmm. agama ini mudah sebenarnya untuk difahami. Betul. Uh, satu lagi persoalan juga yang saya nak dapatkan uh, pencerahan daripada Dato' apa ni, uh, Hassanuddin. Uh, bila kita bercakap tentang uh, guru, okay, kita terima hakikat Betul. bahawa mereka seolah-olah kita anggap sebagai the hmm. figure hmm. dalam persoalan yang sedang kita hmm. bincangkan ini. Tetapi, uh, mereka juga ada uh, kelebihan sebenarnya untuk hmm. mempengaruhi hmm. Uh, pengikut, desur ke pengikut pengikut mereka. Hmm. Lah. Jadi, hmm. Uh, golongan mana yang mungkin akan menjadi mudah terpengaruh hmm. uh, dengan perkara-perkara yang dilontarkan oleh guru-guru tersebut walaupun uh, pada hakikatnya apa yang diberitahu apa yang dilontarkan apa yang diajar itu hmm. adalah sebenarnya salah. Uh, selaku yang dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim, hmm. saya mempunyai satu tanggungjawab yang besar. Hmm. Antaranya kita nak bantu para pendakwah. Hmm para ulama, hmm. para asatizah, maknanya bawah sikit daripada ulama tu ustaz ustaz lah kan asatizah. Ya. Hmm. Maknanya kita nak membantu mereka supaya mereka dapat mengawal diri ah. ketika menyampaikan ilmu. Kerana bila mereka menyampaikan ilmu, hmm. orang yang awam yang tak tahu pasal ilmu itu akan merasa kagum dengan kita. Nauzubillah. Bila kita merasakan yang mereka kagum dengan kita Akan lahir sifat-sifat hmm. uh, yang tak cantik hmm. uh, Ujubnya, rasa bangga diri hmm. Rasa, oh aku didengari oleh anak murid aku uh, Rasa takaburnya, mula datang penyakit-penyakit itu Barangkali kita ada ilmu hmm. Tetapi kita menyampaikan itu bila orang tepuk tangan Ataupun bila orang takbir, Allahu Akbar ah. ah. Dia akan menyebabkan kita meninggalkan asas yang cukup penting Kejernihan hati, hmm. ilmu tasawuf, tak kira daripada manhaj mana sekalipun, yeah. akan datang penyakit-penyakit hati. Hmm. Sebab aku selaku YDP, YADM, soalan yeah. ini saya jawab untuk teguran saya kepada Asatizah dulu, yeah. pada teman-teman ulama dan para pendakwah. Hmm. Sebab bila kita bercakap, orang akan tengah mendengar dan ketika itu akan datang penyakit. Apatah lagi kalau kita diberikan envelope hmm. yang agak tebal daripada <laughs> yang lain-lain. Ini semua penyakit-penyakit. Saya percaya asatizah kita, ulama kita, jernih hati mereka. Hmm. Tetapi sebagai peringatan berdasarkan soalan Yang Syarkawi bagi dengan kasih sayang, saya memberikan nasihat pada diri saya dan teman-teman asatizah, ulama dan sebagainya. Bagi anak murid pula yang sedang belajar, kita kena percaya bahawa guru-guru itu ikhlas. Hmm tetapi dalam keadaan-keadaan tertentu tekanan-tekanan tertentu barangkali dia ada melakukan kesilapan kita kena sayang pada ilmu guru kita kita kena hormat pada guru kita tapi sekali lagi Guru itu bukan maksum hmm. Yang terdedah kepada Kesilapan dan kesalahan Yang terdedah kepada hmm. Salah faham terhadap apa yang dia baca hmm. So dalam keadaan ini Bila kita imbangkan Kita didik masyarakat Untuk terus mendengar Untuk terus mencari ilmu Untuk terus siqah kepada guru Jangan hina ulama dan sebagainya hmm. Kita didik mereka Tapi waktu yang sama Para alam, ulama, para asatizah, para pendakwah pula hmm. Jangan salah gunakan Kasih sayang Hormat hmm. fiqah ataupun pun kepercayaan diberikan oleh orang awam hmm. kerana takut-takut dengan tak jaga hati itu walaupun kita menyampaikan ilmu kita lah yang masuk neraka dulu. Naus hmm. bilang. Bila Ustaz uh, sebut tentang golongan uh, apa yang kita sebut sebagai ulama uh, kita sebut sebagai pendakwa, kadang-kadang saya masih uh, merasa uh, apa ni uh, bimbang uh, juga sebenarnya kalau kita lihat uh, perkembangan terkini. Uh, kita tak boleh nafikan hakikat sebenarnya datuk ya bahawa begitu ramai sekali uh, guru-guru ulama-ulama uh, dan juga pendakwah-pendakwah yang ju berusaha sebenarnya untuk menyampaikan apa yang ingin mereka sampaikan berlandaskan uh, pada ke kepada kitab suci al-Quran itu sendiri tetapi untuk uh, meyakinkan uh, orang ramai meyakinkan uh, masyarakat itu bukan satu uh, tugas yang mudah sebenarnya walaupun kita mengakui barangkali ialah uh, pihak apa ni Yadim sendiri boleh menganggap bahawa okey pendakwah dan guru ini salah sebenarnya dari segi dakwah dan apa yang disampaikan tetapi nak meyakinkan pengikut-pengikut itu bukanlah satu tugas yang mudah sebenarnya apa yang perlu di Yadim lakukan sebenarnya sebab tu Yadim Yadim ialah sebuah yayasan dakwah dia bukan badan autoriti bagi pihak kerajaan dia tidak ada kuasa, kuasa. penguatkuasaan mm. Sebab itu kita menghormati teman-teman yang ada otoriti, agensi-agensi kerajaan jabatan kerajaan itu, hmm. tapi Yadim memilih untuk cari jalan tengah untuk memujuk untuk berunding, negosiasi dengan para asatizah as yang dan juga NGO-NGO Islam yang berbeza-beza di luar sana. Ha, betul. Yadim membukakan satu trek untuk mereka datang. Berbincang, berunding untuk memastikan uh, seruan mengajak pada Allah itu menjadi lebih utama daripada kita bergaduh tentang perbezaan-perbezaan. Hmm. Ya dim cuba melakukan uh, tugas itu hmm. dan juga kadang-kadang uh, ia akan dilihat agak terbuka. Hmm. Tapi bagi saya itu sangat penting uh, perbezaan mazhab. Kita dah katakan empat tadi yang hmm. mazhab syarifin semua itu kami tegas dengan itu, hmm. tapi kami sedia berunding dengan mereka supaya uh, asatizah As yang berbeza pandangan tidak menyerang sesama mereka, ah. sesama ulama sama okay. pendakwa di halayak ramai kita kena ada satu bilik khas untuk berbincang perbezaan tadi hmm. supaya kita tidak menyebabkan teman-teman di, di luar di luasan uh, pening kepala yeah. bimbang dan juga risau tengok hmm. apa yang berlaku, berlaku. malah teguran-teguran ini telah disampaikan kepada saya hmm. oleh duli-duli yang maha mulia sultan Selangor sultan Perak sultan hmm. Terengganu sultan Pahang itu sendiri hmm. mengharapkan supaya kawal para asatizah ini supaya Uh, menjaga. Sebab tu kalau saya lihat ceramah-ceramah akhir-akhir ini, kadang-kadang hmm. saya tidak mengatakan semua, hmm. keluar perkataan-perkataan yang tidak sesuai. Tuan -tuan. Yeah. Uh, tapi bila saya buat menjadi seminta orang ramai para penonton jangan pula menghina ulama dan asatizah. Saya hmm. tidak senang begitu. Tapi yeah. saya selaku yang dipetua Yadim saya berhak untuk menegur. Betul. Asatizah yang kalau ceramah kat masjid, kat surau dalam YouTube dalam uh, apa ni Medsos yang lain kadang-kadang marah audien tu, orang yang datang masjid tu baik-baik Tapi kadang-kadang dia marah, dicabar Hei, siapa kamu? Tahu tak? Menjerit sana Ini perlu ditegur dengan kasih sayang Sebab apa? Kesibukan dengan benda-benda itu akan menyebabkan jauh Dan orang ramai, bila kita buat teguran ini Jangan pula tengok ustaz Haa, ustaz tu inilah yang dimaksudkan oleh YDP Yadim Na'uzbillah Kalau kita baca surah Tabaz yada Abilah bin Watab Kisah Abu Lahab tu Allah murka dan Allah laknat dia. Hmm. Jangan pula kita kata, ha ah, dia itulah entah-entah Abu Lahab. Entah dia itulah katakan entah-entah aku ada ciri Abu Lahab. Nauzubillah. Hmm. Ini yang kita nak ilmu itu memberi kesan kepada kita. Bukan kita dengar teguran depan, ha ah, itu uh, WIP ah. maksudkan itulah. Ah. Dia maksudkan ustaz tu, atau ah, ustaz tu macam, nauzubillah. Jangan macam tu, jangan macam tu. Hmm. Jadilah penonton. Uh, yang terbuka fikiran bila kita memberi teguran kasih sayang pada asatizah dan ulama kita memberi teguran dengan kasih sayang dan inilah yang diharapkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika yeah. berlaku isu apa ni isu uh, ashabul kahfi mm. yang barangkali jadi satu perbahasan uh, tak lama dulu mm. tapi Datuk Seri Anwar merasa bangga apabila para asatiza, ustaz-ustaz daripada aliran mazhab mm. yang lain pun memberikan satu penerangan dan teguran yang bebas kasih sayang. Dan Dato' Seri Anwar melarang orang untuk mengutuk ustaz yang memulakan isu itu. Hmm. Ini menunjukkan bahawa kita mempunyai keterbukaan. Dan kita tidak mahu, sebab budaya ini, kalau kita mula protes dan protes, dia akan akhirnya ada elemen-elemen takfiri yang boleh kita bincangkan nanti, hmm. yang sebenarnya protes menolak orang. Tapi kadang-kadang jadi Uh, lebih jauh daripada Betul. itu. Baik, nantu uh, semakin uh, menarik sebenarnya uh, apa yeah. ni uh, perbincangan ini semakin banyak pencerahan yang dapat kita kongsikan tapi uh, seperti biasalah kita akan berehat dulu tu ya. buat uh, seketika dan uh, kepada anda saya ingatkan lagi kita bercakap tentang satu isu yang uh, saya kira cukup uh, relevan dan penting sebenarnya dan kalau anda ingin uh, berkongsi pandangan Dan juga pendapat ataupun bertanya apa saja berkaitan dengan isu ini saya ingatkan lagi Gunakanlah uh, talian yang kami sediakan kepada anda di uh, 032697 9768. Kita lihat dulu. Baiklah, alhamdulillah kita kembali semula ke program runding bicara ini masih lagi bercakap tentang topik ancaman pemikiran neo Khawarij dan takfiri. Dan tentunya kita masih lagi bersama dengan tetamu istimewa yang berbahagia Datuk Hasanuddin Muhammad Yunus iaitu yang dipetua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia ataupun Yadim. Dalam bahasa yang mudah apa ni Datuk ya. Apakah Datuk merasakan bahawa kalau uh, pemikiran secara kawaris dan juga takfiri ini dibiarkan berleluasa sebenarnya. Suka ataupun tidak ianya akan membawa perpecahan di kalangan umat Islam sebenarnya. Datuk. Uh, sebenarnya saya percaya barangkali tajuk ini dibawa pada malam ini dia bukan untuk sekali lagi menuding ya, jari ya, ya, ya. siapakah itu yang hmm. dimaksudkan hmm. siapakah itu nauz billah ya tujuan kita bawa ini sebab kita takut elemen-elemen yang pernah berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uh, protes membantah dalam keadaan tidak dapat mengawal diri hmm. uh, agama ini adalah ad nasihat, nasiha hmm. agama ini beri nasihat memberi teguran dan dalam negara kita negara yang bebas sistem demokrasi berparlimen betul uh, semua orang berhak untuk memberi pandangan berbeza tetapi jangan pula bila memberikan pandangan berbeza itu kita terbawa-bawa sehingga kita kerja kita setiap pagi petang siang malam nak cari apa salah, salah. orang itu hmm. apa salah kumpulan itu apa salah jiran kita kalau lah kita ya. berjiran nak cari salah aja itu mula datang penyakit hmm. Tidak salah kalau kita nampak ada kelemahan, berikan teguran. teguran ya. Tidak salah kalau kita nampak satu pandangan berbeza, hmm. berikan pandangan kita. Tetapi apabila dia telah menjadi suatu uh, uh, ketagihan. Hmm. Nampak je muka tu apa aku nak cari salah dia, apa aku nak cari salah dia. Hmm. itu mula datang penyakit. So, uh, kita tidak mahu rakyat Malaysia tertanam dalam hati dia cari salah orang saja minta maaf saya kalau saya ya. cakap macam teman-teman pembangkang di parlimen ha. bila dia pembangkang bukan bererti dia kerjanya untuk uh, menurunkan kerajaan Kan? Hmm. Jatuhkan kerajaan. Ataupun kalau kerajaan pula fikir macam mana aku nak jaga kuasa aku tidak terlepas. Hmm. Saya cakap pasal dua-dua pihak. Eh? Ya. Bukan satu pihak saja. Hmm. Pembangkang fikir macam mana aku nak jatuhkan dia. Jatuhkan dia. Jatuhkan dia. Hmm. Yang kerajaan pula macam mana aku nak kekalkan kuasa aku. 5 hmm. tahun akan datang. 10 tahun akan datang. 15 tahun akan datang. Ini juga elemen yang tidak sihat. Ketika lepas pelan raya, marilah kita sama-sama memikirkan kalau dah Terpilih sebuah kerajaan, hmm. maka buatlah kerja itu dan sila mendengar sebarang checks and balance hmm. dalam parlimen itu ya. dan bila jadi pembangkang uh, lihat apa-apa sahaja kelemahan yang ada Tegur. berikan teguran dan hmm. kalau ada kebaikan berikan penghargaan maka ia akan bermula suasana harmoni. Hmm. Uh, saya sendiri tidak suka kalau dalam negara kita ini semua mengampu kerajaan yang ada hmm. uh, apa negara dapat kalau hanya kipas dan mengampu, hmm. tetapi kita nak berlaku adil menghormati apa yang ada kuasa yang ada tugas dan peranan yang telah diberikan tetapi pada waktu yang sama bersedia untuk memberikan teguran dengan kasih sayang hmm. uh, kalau nak fikir nak jatuhkan kerja tunggulah tunggulah raya pada ya. masa dia dan sekian dalam parlimen itu cukup angka itu, ikutlah prosedur yang ada Yalah, tetap Dato sebut hmm. mencelah saya ingin mencelah di sini tu Uh, seri ikhlasnya tu ya bila datuk uh, sebut tentang menghormati apa yang ada hmm. ini pun sesuatu yang bagi saya cukup apa ni uh, penting sebenarnya hmm. tetapi apakah datuk melihat uh, daripada apa yang datuk sebut tadilah uh, apa perkara-perkara yang berlaku di dalam parlimen perkara-perkara uh, yang berlaku di luar parlimen itu sendiri perkara-perkara yang berlaku ketika berkempen dan sebagainya Alih-alih politik kita ni tak kira lah daripada parti mana sekalipun kadang-kadang mm -hmm. uh, buta mata, buta hati dan buta perasaan sebenarnya di, kerana mereka lebih uh, segar, lebih selesa bermain dengan politik. Ya. Yeah. Hmm. Sebab itu kalau tanya pada saya selaku yang di-Pertu Yadim yang tidak memihak pada yeah. mana-mana parti politik seperti yang disebutkan oleh Tuan Syarukawi tadi, hmm. saya pada mulanya tentulah saya akan mulakan untuk berdoa kepada 100, 222 ahli parlimen itu ya. supaya mereka berada dalam jalan yang betul. Ya. Sama dapat hidayah satu perkara lah. Ya. Tetapi kita sangat mengharapkan supaya mereka semakin matang. Ya. Ini kalau kita bercakap pasal parlimen lah. Kita ya. mengharapkan mereka semakin matang. Ya. Uh, fokus tenaga sebagaimana titah-titah daripada Duli Yang Maha Mulia, Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong, Sultan Pahang dulu dan Sultan hmm. Johor pada hari ini sentiasa memberikan nasihat dan tugaran yeah. supaya perpaduan dan membina negara. Hmm. Jadi sebab itu kita mengharapkan mana-mana pihak supaya sentiasa uh, melatih diri mereka supaya mempunyai keterbukaan. Kita meletakkan kebenaran lebih tinggi daripada kepentingan parti politik itu sendiri. Hmm. Uh, kecuali kalau anda sedang berkempen di luar sana. Hmm. Itu memang tempoh yang diberikan kelayakan otoriti yang diberikan ya. masa berkempen. Hmm. Tapi bila kita sedang bernegara, we're talking about uh, nation yang besar, kita bercakap pasal dalam parlimen. Fikirkan hmm. ucapan-ucapan itu yang boleh membina negara, membantu menteri. Hmm. Supaya menteri bersikap, behave dengan betul. Supaya menteri menjalankan tugas. Supaya menteri merasa bertanggungjawab. Supaya menteri dapat idea. Hmm. Dapat idea-idea idea baru daripada pembangkang dan bila pembangkang memberikan idea yang baik hmm. kepada menteri, maka negara kita akan jadi baik. Hmm pegawai-pegawai kerajaan yang mendengar di belakang menteri itu pun hmm. akan mendapat kebaikan dan manfaat. Tapi kalau pegawai kerajaan itu ah dia ni cakap nak serang kajian, dia ni cakap nak puji kajian, hmm. kajian dia ni cakap nak kejam pembangkang, apakah manfaat untuk negara? Hmm. Sebab itu uh, dalam konteks macam ni hmm. uh, asas kepada kalau kita bercakap pasal takfiri tadi hmm. kawallah diri kita hmm. bila kita berbeza pandangan. Hmm. Kawallah diri kita supaya kita boleh menghargai orang lain. Hmm. Kawallah diri kita bila kita memberikan eh uh, idea-idea dan tidak mestinya bila idea kita beri hmm. kita rugi ya. sebab apa nanti dia dapat dia dapat nama hmm. kita tak dapat apa kita kekallah macam ni hmm. uh, tidak tidak sebenarnya apa yang anda berikan itu akan dihargai oleh Allah Subhanahuwataala baik uh, ini sesuatu yang cukup apa ni menariklah saya pun dah uh, dapat banyak pencerahan daripada apa yang uh, Datuk Asnuddin uh, sebut tetapi kadang-kadang uh, timbul juga persoalan yang selalu dimainkan di luar sana, lah. Uh, mungkin juga uh, kita bercakap masih lagi ya uh, menyentuh tentang ahli, ahli politik sendirilah. Apakah ahli-ahli uh, politik memainkan perkara-perkara uh, seperti ini yang uh, apa ni uh, ke arah uh, apa ni uh, takfiri khusus tamanya khawarij uh, kerana mereka ingin bermain dengan emosi penyokong-penyokong mereka hmm. yang mereka anggap sekiranya perkara-perkara yang bersifat seperti apa yang Datuk sebut tadi uh, membantai kerajaan, membantai seseorang menteri dan sebagainya uh, adalah sesuatu yang diinginkan oleh penyokong-penyokong mereka. Uh, sekali lagi saya uh, ingin mengingatkan diri saya dan juga para penonton yang sangat kita kasihi bila kita sebut pasal uh, elemen-elemen khawarij itu nauz kami tidak akan mengatakan ada parti politik yang dah ya. jadi khawarij bukan nah, kita tak menyentuh tidak tidak, tidak. Hmm. tetapi elemen-elemen itu hmm. boleh membawa ke arah itu hmm. sebab tu bila kata dia khawarij ini hmm. uh, satu wajah baru yang barangkali boleh terjerumus ke situ uh, itu yang lebih utama yang kita nak ceritakan hmm. sebab apa bila kita sebut pasal elemen uh, kalaulah kalau lah saya bacakan satu hadis kan hmm. uh, bila Nabi mengatakan waman ata'ani faqad ata'a Allah siapa yang taat kepada aku dia taat kepada Allah waman ata'a al amira faqad ata'ani siapa yang taat kepada pemimpin dia sedang taat kepada aku dengan erti kata lain taat kepada aku taat kepada Allah yeah. beri taat kepada pemimpin adalah taat kepada rasul dan juga patuh yang sama taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa man ya'si amir faqad barang siapa yang ingkar melakukan maksiat kepada nabi dia adalah seorang melakukan maksiat kepada Allah. Dan barang siapa yang bagi melakukan maksiat kepada pemimpin dia sedang melakukan maksiat kepada nabi dan sebenarnya sedang melakukan maksiat pada Allah. So, benda itu simple. Apabila dalam negara terbentuk sebuah kerajaan yang diiktiraf Uh, walaupun menang tak banyak dan ya. sebagainya tetapi sistem dalam uh, parlimen itu dan atas pada hemat Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda telah memutuskan hmm. maka telah establish hmm. dia menjadi pemerintah dan ketika dia jadi pemerintah hmm. kita kena berlatih untuk taat kepada mereka. Taat kepada mereka bukan kita sokong parti dia ini yang perlu diajar kepada ahli-ahli parlimen kita minta maaf cakap ya. yang perlu diajarkan kepada penyokong-penyokong mana-mana parti sekalipun hmm. ketaatan kita pada pemimpin yang ada pada hari ini pemimpin negara hmm. bukan bererti kita sedang memberikan sokongan padu pada dia ya. tapi kita hanya memberikan ketaatan kita tak suka parti itu contohnya hmm. tak suka tak apa kekallah anda tak suka kekallah anda tak akan undi dia dalam pilihan raya akan datang tak ada masalah negara bebas hmm. tetapi ketaatan itu tetap ditagih. Hmm. Supaya ketaatan itu sebenarnya ketaatan dalam kita kerangka untuk menegakkan syariat Allah SWT sendiri. Yeah. Sebab kerajaan kita ada kementerian agama kita, hmm. ada apa ni dasar-dasar yang menguntungkan Islam dalam perlembagaan itu sendiri. Ada elemen-elemen hmm. yang mempertahankan Islam, mempertahankan raja-raja Melayu, yang agama persekutuan dan sebagainya. So, benda itu terbuka kebaikan dan kalau ada benda-benda yang tak senonoh, kita tegur, kita bantah seperti konsert yang uh, tidak disenangi hmm. sebagai contohnya ya. yang apa ni sahibi bersama mufti memberikan teguran direct dan hmm. yang amat berhormat pentri mendirikan jawapan alasan-alasan dan sebagainya bererti berlaku kebebasan dan hmm. kita memberi amaran janganlah buat lagi benda-benda yang tak senon bercium mata pentas dan sebagainya ini adalah merupakan suatu amar makruf dan mungkar yang terdedah dan boleh dilakukan hmm. jadi berarti uh, kepada para pemimpin tak kira mana-mana parti pun uh, berlatih untuk mengajar pengikut Supaya tidak jadi ta'asub hmm. Supaya berfikiran terbuka Saya mengajak anda sokong saya Tapi janganlah anda mengkafirkan orang lain ah. Ini sangat penting Jangan pula kita memberikan imun Ya Allah, ya Tuhan Kau hukumlah orang musuh-musuh Allah Yang ada, yang kami akan berdapat Ini memberikan satu gambaran Kita tak kata dia kafir Tapi kita telah menunjukkan uh, Racun Kebencian kepada orang lain Dan seolah orang lain daripada kita Adalah musuh Allah hmm. Itu tak cantik kalau kita mengatakan berikanlah kami peluang untuk memimpin negara ini, berilah peluang untuk kami jadi menteri, berilah peluang. tak salah doa dohlah begitu. Betul. Tapi bukan untuk mencerca dan men mencela orang hmm, lain. Mencerca, <laughs> mencela dan menghina. Betul. Jangan. Tapi kadang-kadang pada pandangan Datuk sendirilah apa antara faktor-faktor sebenarnya Datuk ya yang menyebabkan sifat khawaris dan juga taklifi ini tumbuh dalam diri seseorang insan itu di mana silapnya. Hmm. Kalau kita tengok hadis yang berlaku pada zaman Nabi kan, berani menegur Nabi, hmm, mengatakan Nabi tidak adil, hmm. ia bertolak dari rasa tidak puas hati. Hmm. Sebab dia merasakan bahawa pembahagian kambing itu barangkali dia kena dapat lebih whatever it is. Sepatutnya dia terserang pada Nabi, ya Rasulullah kenapa yang tu dapat lebih, aku dapat sikit. Hmm. Bukan mengatakan ya engkau tak adil. Hmm bermula daripada mengatakan begitu dan akan lahir penyakit-penyakit yang lain. Hmm. Ya, kita kena kena berhak untuk memberi pandangan. Malah saya rasa kalau mereka bertanya pada Nabi, sahabat-sahabat lain dalam perang pun tanya Nabi, ya, ya Rasulullah kenapa buat uh, kita berkemah kat sini? Kenapa tak depan lagi? Sebab perigi itu nanti musuh akan kuasai, baik kita ke depan lagi. Memberi pandangan berbeza pada Nabi. Hmm. Bukan salah untuk memberikan pandangan berbeza, tetapi mula mengatakan Nabi tidak adil. Hmm. Telah mula menghukum Nabi. Hmm. Dan bila kita mula berani menghukum orang lain. Kita akan menghukum. Dalam bahasa yang lebih kesat lagi. Hmm. Dan tidak kira siapa. Kita akan hukum, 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 hukum. Dan sebab itu kita diberi amaran. Kadang-kadang hmm. kita geram ke orang. Nabi pernah mengatakan. Man qala li akhihi. Ya adu Allah. Siapa yang menegur. Memanggil kawannya dengan mengatakan. Wahai musuh Allah. Ataupun mengatakan. Ya kafir, wahai kafir. Nabi kata. Nabi sangat takut tuduhan dan gelaran itu akan kembali pada dia. Walaupun tidak jadi kafir perbahasan ulama, ya. kita kata orang kafir sebenarnya zahir hadis itu mengatakan akan kembali kepada kita, tapi beberapa ulama mengatakan sebagai satu amaran keras supaya tidak begitu. Jadi bererti berbeza pandangan memberikan teguran itu jangan sampai dia merosakkan hati kita seperti yang kita sebut tadi dan kita nak uh, ajar pengikut-pengikut kita bahawa hmm. saya berbeza dengan dia. Bukan dia kafir, bukan dia musuh Allah, cuma saya tak setuju dengan apa yang dilakukan oleh parti fulan, parti fulan saya tak setuju. Kena terangkan kepada ahli-ahli. Dan ahli-ahli saya percaya makin matang. Ya. Rakyat Malaysia bila dia tengok sana-sini, dia boleh tengok yang dikatakan uh, harga minyak hmm. pada zaman dulu berapa zaman sekarang semua orang boleh berfikir nak dapat beras dan sebagainya tapi kalau harga beras itu betul-betul naik dan kita rasa tak setuju luahkan Luar tak ada ke. masalah hmm. uh, tapi yang salahnya bila kita mula menfitnah hmm. mula bercakap bohong untuk meyakinkan pengikut, pengikut. supaya pengikut sentiasa trust Fiqah kepada kita Dan tidak fiqah Tidak teras Tidak percaya pada orang lain Itu yang kita tanam itu Maka jadi rosak Walaupun ikhlas ya. Walaupun baik Walaupun berilmu Tetapi segala-galanya akan rosak Kalau kita fikir Supaya orang menyokong kita bukan menyokong risalah yang kita bawa. Baik Dato, uh, kita akan uh, berehat buat kali uh, terakhir dan uh, kembali nanti mungkin tak banyak lagi masa yang tinggal tapi uh, insyaallah uh, mungkin ada lagi persoalan-persoalan uh, menarik yang sempat saya kongsikan bersama dengan uh, tetamu kita di studio yang berbahagia Dato Asmuddin Muhammad Yunus iaitu uh, yang dipuatua Yayasan Dakwah Islam Malaysia ataupun YADIM. Kita jumpa lagi selepas kita berehat. Hanya untuk seketika. Jumpa lagi selepas ini. Terima kasih banyak-banyak uh, kalau anda masih lagi menumpukan perhatian sama kami di uh, ruang bicara yang kami bawakan kepada anda tentunya di uh, Bernama TV masih lagi bercakap tentang ancaman uh, pemikiran neo uh, kawarish dan uh, takfiri. Baik uh, tadi pun ialah uh, kita sentuh tu ya Datuk sendiri pun uh, melontarkan pandangan uh, begitu menarik sekali tentang penyokong-penyokong uh, tetapi uh, tentang pemimpin-pemimpin juga sebenarnya mempunyai tugas dan tanggungjawab yang uh, cukup berat sebenarnya kerana uh, kalaupun seorang pemimpin itu tak kira lah apa jawatannya pun sekalipun kalaupun uh, kebetulan pemimpin ini menjadi Perdana Menteri kita sekarang ini pun dia juga harus uh, mempunyai pemikiran yang terbuka dia juga harus apa ni, uh, menerima pandangan-pandangan yang dilontarkan uh, terutamanya dari parti-parti uh, pembangkang sebagai hmm. satu contoh hmm. jadi apakah ini Dato' lihat senario yang su sudah pun uh, wujud sekarang ini di negara kita ini dan inilah yang harus dikekalkan tetapi semua pihak uh, haruslah uh, bersedia untuk menerima dan memberi uh, apa saja pandangan lontaran pendapat dan sebagainya. Syarqawi, uh, Syakawi ya? saya melihat bahawa sebenarnya sangat beruntung menjadi rakyat Malaysia. Hmm. Kita bukan sistem raja monarki mutlak. Ya. Kita adalah sistem raja berperlembagaan, kita adalah sistem demokrasi berparlimen, rakyat bebas memberikan pandangan, raja-raja membantu menyelia hmm. dan juga uh, mengatur dan memberikan penyelesaian-penyelesaian ketika mereka tidak boleh hmm. menyelesaikan masalah. Uh, kita ada sistem kuasa raja kita, kita ada sistem kuasa persekutuan dan uh, state negeri. negeri, kita ada legislatif kita, kita ada eksekutif kita, kita ada judisiri kita kemudian dalam parlimen itu kita kalau kita tengok senarai apa ni dalam uh, jadual 9 74 77 di situ ada tiga senarai yang jelas senarai satu untuk uh, federal punya kuasa senarai dua untuk state negeri punya kuasa senarai tiga untuk kuasa yang boleh dilakukan bersama ini semua teratur dan tersusun dan tinggalnya bila rumah tu dah ada hmm. mereka yang terpilih menjadi ahli parlimen masuk dalam parlimen dalam keadaan dah teratur hmm. mereka buat uh, apa ni Dasar mereka buat uh, RUU yang akhirnya menjadi akta. Ya. Kemudian akta itu diserahkan pada Hakim. Hakim yang mengendalikan benda itu. Kalau mereka tak setuju, mereka tak boleh cakap, ke Hakim salah tu. Kami hmm. mesti bahas dulu lain. Kami nak macam ni. tapi kenapa Hakim, dia tak boleh macam tu. Kalau nak pindah balik, betulkan balik RUU itu uh, menjadi akta. Jadi, ia cukup tersusun. Peranan Raja Duli-Duli Yang Maha Mulia, Raja-Raja Pemerintah, semua cukup jelas kita sangat beruntung untuk itu. Jadi para pemimpin yang terpilih dalam parlimen, hmm. pemimpin di peringkat uh, negeri, negeri, hmm. pemimpin yang bukan adun, ya. bukan ahli parlimen, kalau setengah istilah gunakan kawasan, setengah istilah guna bahagian, setengah istilah guna cabang, maknanya di peringkat-peringkat itu, pemimpin-pemimpin ini kena besar dalam melihat peluang yang ada dalam negara ini tersusunnya sistem itu yang penting semua masuk sistem dan apabila kalau kita lihat tadi dia sebutkan kita tidak mestinya uh, menyokong uh, parti yang sedang memerintah ataupun gabungan yang memerintah tetapi dasar yang mereka bawa adalah dasar yang menguntungkan contohnya uh, Malaysia Madani itu sendiri dia ya. elemen itu dia ambil daripada semangat Madinah Munawarah ya. ya. dan elemen itu sangat islamik kita tak setuju dengan perdana menteri itu hak rakyat Malaysia Betul. tetapi dasar yang dia bawa itu pemimpin-pemimpin parti politik kena gunakan utama pemimpin-pemimpin Melayu Islam ya. sebab ini adalah dasar untuk uh, uh, menjelmakan balik semangat yang ada dekat Madinah Munawarah. Besok kalau anda memerintah pula katakan hmm. Hmm. kekalkan dasar yang menguntungkan seperti yang dasar-dasar yang pernah dibuat dulu Islam hadari yeah. uh, wasatiyah yang dibawa oleh Datuk Seri Najib Tun Razak benda-benda itu semua menguntungkan negara walaupun beliau telah tidak memerintah tidak mentadbir negara semangat itu dikekalkan hmm. ia menguntungkan semua menguntungkan umat Islam menguntungkan negara so para pemimpin daripada mana-mana parti politik hmm. dalam parlimen dalam don ataupun bahagian kawasan tadi peringkat bawah ker umbi tadi kena mempunyai satu keterbukaan sebab kita dalam usaha untuk menyatukan ummah ini. Hmm umat Islam kita nak berada dalam satu saf hmm. dan kita tidak menafikan kalau dalam perjanjian Madinah piagam Madinah tu Syarqawi kan kalau sesama Islam orang Ansar orang Muhajirin orang Aus dan sebagainya itu itu disebut sebagai ukhuwah Islamiah innamal mu'minuna ikhwah mereka tapi waktu yang sama nabi memimpin Madinah itu dalam keadaan melihat orang-orang Yahudi yang telah mengikat perjanjian itu dipanggil sebagai ummatun wahidah Nabi mengiktiraf mereka adalah umat yang satu. Hmm. Nabi dan mereka adalah umat yang satu. Tapi sama Islam, kita uhuah Islamiyah, persaudaraan hmm. Islam. Dengan non-Muslim, dengan rakan-rakan Sabah, Sarawak yang non-Muslim itu, mereka adalah umatun, wahidatun, umat yang satu. Dan inilah elemen ini yang kita nak bawa. Bukan bila kita cakap Malaysia Madani, ini nak kempen Datuk Seri Anwar Ibrahim hmm. Zahid, apa, Datuk Seri hmm. Zahid. Tidak, tidak. Kita nak bawa risalah ini, hmm. supaya semua rakyat faham hmm. bahawa Perbezaan parti politik, perbezaan jiran antara kampung dalam PABG kalau ya. saya turun ke label mereka, guru-guru yang berbeza pandangan, pensyarah berbeza pandangan, kita semua berhak untuk berbeza pandangan. Saya menjelaskan sedikit uh, di sini, Ratu. Uh, hmm. Bila uh, kerajaan apa ini, memperkenalkan uh, falsafah ataupun konsep uh, Malaysia Madani itu sendiri, uh, istilah uh, Madani itu sendiri barangkali ramai yang tak faham sebenarnya. Hmm. Jadi ya, mungkin apakah masanya sudah sampai di mana dari masa ke semasa kita harus uh, sebenarnya memuawarkan apa yang kita maksudkan dengan madani itu dalam susunan dan bahasa yang mudah supaya semua rakyat jelata tak kiralah agama, bangsa boleh memahaminya dan sekaligus insyaAllah kita mengharapkan boleh menerima falsafah dan konsep madani itu dalam diri dan pemikiran kita, dalam hati kita dalam minit-minit yang terakhir ini. Ya. <laughs> uh, baik, uh, kalau kita lihat kebijaksanaan pemimpin bila dia keluarkan satu dasar, hmm. dasar itu boleh dikembangkan, boleh di di dikuncupkan, boleh di apa ni, dibatasi hmm. dan boleh di luar sempadan. Itu pemimpin yang bijak. So bila kita cakap mengenai Madani, Madani itu ialah perkataan tamadun. Hmm. Bererti negara yang bertamadun yang menjaga tentang apa ni pembangunan dalam negara itu keharmonian dalam ekonomi negara itu keselamatan negara itu itu negara yang bertamadun menjaga budayanya dan sebagainya hmm. tetapi perkataan yang sama yang kita gunakan khususnya bagi umat Islam perkataan madani itu perkataan Madinah hmm. yang memang kata terbit tamadun tadi yeah. tapi bila munawar kalau tanya pada saya sebagai YDP Yadim saya mengatakan ini adalah dasar Madinah Munawarah semangat yang bawa oleh Nabi piagam Madinah yang boleh Nabi yang mempunyai elemen kemampanan mampan sebab kita nak ekonomi penduduk uh, orang Ansar orang Muhajirin yang berhijrah ke Yasrib itu mereka miskin maka menjadi dasar dalam piagam Madinah bantu orang miskin kalau ada orang miskin di kalangan Yahudi kena selesaikan orang Yahudi kena selesaikan dalam kabilah-kabilah itu semua kena selesaikan kalau mereka tak mampu selesaikan serahkan di peringkat Madinah Munawarah dari segi ekonominya dari sudut apa ni keselamatan orang Yahudi yang berpotensi untuk jadi musuh sebab mereka tak suka Nabi sebagai Rasul, kan? Ya. Mereka nak kalangan orang bani Israel. Tapi Nabi pandai ajak mereka duduk berunding dan mereka berpotensi jadi musuh. Tapi Nabi pastikan keselamatan madinah mesti sama-sama dipertahankan termasuk orang Yahudi. Hmm kalau orang Rom Persia ada lanun perompak yang datang menyerang tu hmm. dan elemen ini sebenarnya sebab tu saya mengatakan bagi mereka yang non muslim mungkin mereka merasakan ini tamadun hmm. ya Malaysia perlukan sebuah negara yang bertamadun dan kita kena kembangkan ekonomi kita nak jaga kena hormat orang lain kena berlaku ihsan anak-anak muda kita nak idea-idea baru ya. lahir daripada mereka dan ini elemen enam elemen yang ada dalam itu hmm. bagi non muslim dia nak manfaatkan itu dalam konteks mereka hmm. selagi mana kerangka negara ini kita tidak merasakan besar jadi saya mengatakan bahawa sesuatu hmm. yang baik itu boleh dirasakan baik untuk kaum ini baik untuk kaum ini baik hmm. baik untuk negara keseluruhannya. Betul. Sebab tu bila kita cakap pasal Malaysia Madani bukan untuk mendokong menyokong supaya kerajaan ini kekal tapi dasar negara itu hmm. anti rasuah kita penyelewengan dan sebagainya. Hmm. Baik kita hampir-hampir uh, penghujung tapi masih lagi ada masa. Uh, saya juga nak dapat apa, apa ni barangan Dato uh, Hasanuddin lah. Kita bercakap tentang uh, pemikiran uh, neo khawarij sudah juga takfiri. Uh, kalau tidak dikawal, macam datuk sebut di awal-awal tadi lah ia mungkin akan mencetuskan uh, sesuatu yang mungkin tidak akan menggembirakan semua rakyat Malaysia jadi uh, peringatan yang harus ada kepada rakyat Malaysia tak kiralah apa bangsa apa agama sekalipun uh, kita harus menentang apa ni uh, pemikiran yang bersifat khawarij dan takfiri ini hmm. silakan uh, tok sekali saya nak berkesempatan kesempatan ucapkan taniah kepada teman-teman di Majlis Agama Islam Wilayah yang telah membentangkan satu khutbah Yang cukup menarik pada minggu lepas Berkenaan Khawarij Dan saya percaya Mereka yang berlapang dada Yang jernih hati itu Bila dengar khutbah itu Percayalah khatib itu tidak menunjukkan Kepada mana-mana parti politik ya. Khatib itu tidak menunjukkan kepada Kelompok-kelompok tetapi itu amaran Daripada atas mimbar yang dikemukakan Oleh Majlis Agama Islam Wilayah Kristuan Supaya umat Islam Sentiasa berhati-hati Elemen itu boleh tertanam menjadi subur kepada mereka yang tak puas hati entah macam-macam mereka tak puas hati hmm. pasal urusan tanah ke hmm. Hmm. urusan apa tak puas hati itu teruskan tapi saya takut kami takut kami bimbang elemen ingin membantah, elemen tak suka, elemen ingin komen uh, dan sebagainya itu akan bercantum-cantum-cantum-cantum-cantum hmm. dan boleh mengulangi sejarah Khawarij hmm. itu. Hmm. Tidak salah untuk berbeza pandangan, yeah. tidak salah untuk menegur kerajaan, tidak salah untuk memberikan pandangan berbeza. Hmm. Tapi kena hormat bila kita nak beri pandangan, kena hormatlah. Dan sebab tu saya juga menjunjung kasih uh, Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor yeah. yang memberikan teguran umum pada mm. asalnya yeah. tentang beberapa isu umum uh, tapi kita juga menasihatkan orang ramai supaya janganlah terbawa-bawa sehingga menyangka yang Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor ingin menyerang mm. peribadi, tokoh mm. dan sebagainya tidak mm. bagi saya Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor yang juga merupakan Uh, pengurusi Majlis Kebangsaan Ikhwal Islam MKI mm. yang sangat penting yang yang dibentuk oleh Majlis Raja-Raja Melayu mm. yang mana Sultan Selangor telah diangkat menjadi pengurusinya. Yeah. Saya minta maaf cakap saya yakin Duli Yang Maha Sultan Selangor mempunyai keikhlasan dalam usia baginda yang begitu semoga Allah panjangkan usia yeah. tuanku. Kesungguhan baginda untuk menaikkan Islam, mengembalikan memberi teguran tentang uh, enakmen enactment yang perlu dibaiki. Uh, apa ni uh, RUU yang perlu dibentangkan dalam tempoh setahun. Ini yang menunjukkan keikhlasan dan kebijaksanaan Duli yang maha mulia Sultan dan raja-raja Melayu yang lain. Dan kita sangat beruntung seperti yang saya katakan tadi, hmm. kita berada dalam negara yang raja-raja Melayu menjadi benteng kepentingan Islam. Tapi kita tidak mengabaikan dan menghina uh, masyarakat lain, hmm. kaum lain anutan agama lain mereka mempunyai kebebasan sebagaimana yang Allah SWT wa kendak yeah. walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin bagi kamu anak anak Adam tak kira apa agama kamu berhak untuk memiliki rumah tempat tinggal kamu berhak untuk menikmati kekayaan bumi ini sehingga kamu mati ataupun sehingga hari kiamat Negara kena pastikan seluruh rakyat Malaysia memiliki rumah kediaman dan infrastruktur ke rumah yeah. itu. Negara perlu pastikan air yang bersih, tenaga elektrik pada hari ini, kemudahan internet dan sebagai anak-anak kita nak belajar, ini semua kemudahan, mustahkarun tempat tinggal dan juga berhak untuk menghasilkan kegiatan. Dan memang negara kita subur, tanam kelapa sawitnya, tanam <laughs> uh, apa uh, buah naga itu boleh jadi subur, tam, cocok bila cili hidup dan sebagainya. Berikan hak kepada seluruh rakyat Malaysia untuk menikmati erti kemakmuran negara dan insya-Allah saya kita percaya bersyukur sebenarnya betul. dengan apa yang dianugerahkan oleh betul. Allah Subhanahuwataala Tuhan akan sayang pada Sebab kita. Itu. Baik terima kasih banyak-banyak uh, kepada Yang Berbahagia Dato uh, Hasanudin uh, Muhammad Yunus iaitu yang dipetua Yayasan uh, Dakwah Islam Malaysia ataupun nyalim uh, kerana sudi bersama saya di uh, program Rang Bicara ini dan uh, secara peribadi pun saya cukup gembira dapat uh, bertemu dengan Dato Asnuddin dan banyak juga uh, perkara yang mencerahkan sedikit pemikiran saya bila kita menyentuh tentang isu yang melibatkan uh, khawarij dan juga takfiri dan kita harap uh, insyaallah uh, mungkin ianya tidak akan menjadi sesuatu yang akhirnya bukan saja akan memecahkan umat Islam tetapi mungkin juga akan memberikan kesan-kesan negatif sebenarnya kepada perkembangan dan kemakmuran negara yang sedang kita nikmati ketika ini. Jadi terima kasih kepada semua yang menumpukan perhatian bersama kami di program Ruang Bicara ini dan insyaAllah seperti yang selalu kami janjikan kepada anda Ruang bicara jangan lupa akan terus berbicara bersama anda dari masa ke semasa kita jumpa lagi assalamualaikum